Mak ni nak cakap salah. Tak cakap pun salah. Biasalah kan? Kalau keluar daripada mulut mak ni semuanya benda yang buruk je kan? Janganlah cakap macam tu, Mak. Kenapa ni? Kalau mak tak kisah, mak kongsi dengan Fi. Kenapa? Mak sebenarnya kalau boleh tak nak. Tak nak cerita-cerita tapi kalau dah Sophie nak tahu, mak ceritalah. Kenapa? Pasal Nurul Ain. Nurul Ain? Nurul Ain tu kan anak angkat arwah Makcik Rozia kan? Sophie kenal dia? Kenal sebab Fi pernah pergi rumah arwah Makcik Rozia tu. Mak ni kenapa? Mak macam berkenan je dekat dia. Tak boleh buat menantu dah ni. Hei! Menantu apa? Semua anak lelaki mak dah kahwin. Helmi kan ada. Tak ada siapa boleh ganti tempat Sophie. Mak tak nak menantu lain, mak nak Sophie je. Mak tak nak cari orang lain. Kan kita makan sama-sama ya sayang ya. Asam pedas, ada telur masin. Wah, sedap. Ni dah tak boleh makan ni, salam punya.